wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Pak Bapak kita semua sehat? Semua sehat kan? Saya kelang kabut. Ya, nasib baik awal. First pusing, ni lebih like dah jurus nak ada lubang masuk tu ke depan tu ada masuk sadar tembus ke sini pusing balik sini saya mati masuk ke sini tembus di mana ada peluang di atas tu pusing ya saya badan waktu baru tu saya dengar mengepak hal jalan tu lama baru nak pokok ibarat tu tanah butuh mana tak butuh so kan situ tanah butuh nak mati sama ya Allah panjang nak Cina tinggal ya boleh pergi ke belakang ni mesti nak kisah tinggal macam kita agak juga kira dugaan insyaAllah benar. Okay, jadi kita sambung pengajian kita. Kalau ada soalan kita boleh tanya insyaAllah. Tuan-tuan, kita dah masuk bab 1 ya, berkenaan dengan ringkasan berkenaan dengan iblis dan syaitan. Kita dah cerita definisi iblis dan syaitan, ciptaan iblis dan syaitan, peringkat godaan. Okey, saya ulang sikit berkenaan dengan peringkat godaan. Kitab tu ada kitab Talbis Iblis, kitab yang ditulis pada tahun 500 lebih Hijri, mana salah saya 500 lebih Hijri, ditulis oleh Imam Ibnu Jauzi, seorang tabi'in yang banyak cerita-ceritanya berulang semula pada zaman kita sebagai satu panduan supaya kita tu orang tadi sia-sia. Takut kita tu orang tadi pada satu amalan nampak seperti amalan agama tetapi akhirnya rosak. Semua kita tidak ingin amalan kita tu seada dalam kitab amalan. Nah, semua kita mahu kitab amalan kita penuh dengan amalan-amalan kebaikan. Namun syaitan, iblis, akan berdiam diri. Dia akan cuba merosak juga amalan-amalan kebaikan kita tadi dengan cara-cara yang tertentu lah. Sebab kelak kita akan jumpa sikit tajuk, iblis membuka 99 pintu kebaikan untuk satu pintu keburukan. Ya bahaya. Olah macam-macam. Rajin belajar apa semua, pandai agama, banyak sedekah. Ujungnya riak, habis. Bagus bacaan Quran tu orang puji. Alu tahu tak sombong, habis. Ya di antara contoh mudah lah. Jadi supaya kita tu si naga kitab kita buang, masa orang buang. Si naga kitab kita buang, ada isi, maka bagus untuk kita belajar ataupun melihat apa pesanan-pesanan oleh Ibnu Jauzi dalam kitab Talbis Iblis. Okey, secara umumnya dah flashback sikit. Iblis menggoda kita dengan 4 tingkatan. Pertama sekali coba untuk mengkafirkan manusia dan menjadikannya syirik. Jadi amalan-amalan tu, amalan-amalan dulu mari yang kita pernah mula, kita tahu, now kita dah tahu tinggalkan. Walaupun amalannya amalan keluarga kita, syirik benar-benar boleh menyebabkan kita jatuh kufur, tinggalkan tuan-tuan. Dan kita mohon agar Allah ampunkan dosa datuk nenek kita yang mungkin silapnya tahu. Okey. Yang kedua, peringkat golongan syaitan atau iblis yang kedua adalah bid'ah, mencipta ibadah-ibadah yang baru. Nabi semula kita mula dan saudara-saudara ulama pun kita cuba create ibadah, tambah lagi. Sebablah saya suka ambil jalan mudah, jalan yang selamat. Contoh ini sikit amalan tu, kita anggap tu adat. Bila adat, dia melibatkan dosa dan pahala. Tapi bila kita mengatakan yang ibadah, kita kena datangkan dalil. Bila mau kita nyantai ibadah, mesti dah ada pahala. Tahu sih? So siapa yang boleh garanti pahala ya? Ustaz Fazali,
Bukan. Kami boleh berhenti pahala kan? Rasulullah hanya boleh dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam puasa sunat Arafah. Nabi nyebut dan hadis sahih. Berbeza, puasa sunat Arafah Nabi sebut dan riwayat Muslim sahih. Sebab bila sebut riwayat Muslim memang menyebut sahih Muslim. Adapun hadis berkenaan puasa sunat hari Tarwiyah iaitu 8 Zulhijjah, hadis itu palsu. Mungkin tak pola je puasa harian, sedangkan kita mau ganjaran, tetapi saya ada dalil. Dalil tu banyak tuan-tuan, Quran, hadis, lepas ya ijma', qiyas, asal, kata-kata sahabat. Okey, mau kata-kata Ustaz Azali saya pasti masuk. Saya tak pakai. Tapi mau kami pandang berdasarkan hadis, yes. Okey, jadi jelas Jadi bid'ah tu iblis suka kita sampai ke tahap tu. Sebab orang yang melakukan bid'ah tu susah nak diubah. Compare dengan orang melakukan perkara-perkara yang syirik. Sebab orang melakukan bid'ah tu yang anggap benda yang bagus. Itu sebenarnya benda yang cuma ditutup dengan nilai-nilai Islam. Contoh nak olah pati. Ustaz doa dulu. Olah pati. Amin ya rabbal alamin. Lepas saya sedang bergitar. Kalau bergitar, pop ye. Tapi saya berdoa. Hancur. Dulu pakai banyak bergitar macam mana? Ketiga, iblis juga pergi kepada tahap untuk melakukan maksiat dan dosa besar, mendorong manusia melakukan maksiat dan dosa besar, mengingkari Allah. Okey, tuan-tuan, sikit lagi perkara yang dalam persepsi Melayu Islam yang kita kena betulkan. Orang Melayu yang suka galakkan diri berbuat banyak perkara sunat, dalam masa yang sama istiqamah buat malah dosa. Contoh nak minum juga, tapi sedekah juga. Dia perkara perlu dibetulkan. Tinggalkan perkara dosa, kekalkan perkara fardu, tambah yang sunat. Jangan pola fardu, pola sikit-sikit, jangan dah sunat entah benar-benar, pola benar-benar sedekah pergi umrah. Tapi perkara dosa maintain. Yang tu kena. Contohnya kita sembahyang, tak sedekah, puasa, mulut mau jaga, baunya belen. Okey. Yang keempat, peringkat dosa-dosa kecil. Itu yang saya dah tersebut tadi. Iblis akan mendorong manusia melakukan dosa-dosa kecil, memandang kecil akan dosa ini. Kita nak dosa macam orang mulut cik bagus, nyebar berita sebetul, sial, gelap, raya, minta maaf, hanya cemia. Dia malah benda-benda si bagus, dia mikir ada jalan penyelesaian. Sial, ada je gelap raya, minta maaf kok. Tapi kelahi kelahi sumpah salah. Okey. Yes, kena diperbetulkan. Yang kelima, iblis berusaha menyibukkan manusia dengan hal ehwal yang harus, sehingga lalai dan habis waktunya dengan hal-hal tersebut. Perkara wajib kita abaikan, kagum dengan perkara-perkara yang harus. Yang keenam dan yang terakhir, berusaha menyibukkan manusia dengan amalan ibadah yang kurang utama, lalu tertinggal dan melupakan yang afdal. Okey, perkara-perkara yang utama kita lupakan, tapi kita ambil perkara-perkara yang tidak afdal. Secara umumnya 6 tingkatan iblis nak merosak manusia. Nya bukan bahwa kita tu kalau perkara maksiat aja, tapi yang macam saya pandang tadi, olah benda bid'ah, olah dosa kecil, anggap maksiat okey, gelap minta maaf. Selalu kita dengar anak-anak muda kita, bukan anak muda yang orang tua bersama, yang mana macam tu. Dia ada umur gelap, umur 40, aku taubat.
Life begin at 40 je mana. Bila dah umur 40, tanya orang kau tu sama tak? Lihat tu, tunggu 50. Dah masuk 50, dah jom ubah. Bila ditanya, alah orang pencen kok, pencen aku banyak duit. Oh, aku pergi orang. Yang minda sebahagian orang kita. Jangan ingat umur tu dapat dicatu umur. Sekian dia nak berdosa dulu. Lepas dia mau teman-teman. Siapa teman? Kita semua kita hidup tu tidak akan dapat melihat sijil mati. Tahu? Orang lain dapat dengan sijil mati kita saya dapat dengan sijil mati. Akan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam perkara macam tu saya mengajak diri saya dengan tuan-tuan semua. Ingat umur adalah modal kepada setiap kita. Maka gunakanlah umur itu waktu yang dengan sebaik yang mungkin untuk mengolah banyak perkara-perkara yang baik dalam konteks agama, dan stop untuk berbuat perkara-perkara yang maksiat, perkara-perkara yang dosa. Sebab di antara sebab kena musibah si terangkat kalau sedikitnya kerana dosa. Kita doa lah benar-benar doa musibah, tapi dosa maintain juga siapkan terangkat musibah. Doa, salat hajat, baca Quran, apa-apa amalan kebaikan, dalam masa yang sama dosa kita stop, kurangkan dosa. Okay, wallahu ta'ala alam. Okay, kita sambung kepada tajuk kita malam itu, iaitu anak-anak iblis dan nama sidangnya. Okay. Al-Zaid bin Mujahid qala li iblis khamsatun min waladihi qad ja'ala kulla wahidin minhum ala shay'in min man amarahu thumma thammahum fa dhakara sabaru. Okay. Daripada Zaid bin Mujahid, dia berkata iblis itu mempunyai 5 anak, yang masing-masing anak diberi tugas yang tersendiri. Kemudian mereka memberikan nama kepada mereka. Okey. Fadzakaru sabaru wal a'war wal iswar wal dasim wal zaknabur. Okey. Ada 4 nama. Yang pertama adalah sabar. Dia adalah pembawa musibah yang diperintahkan untuk merosak, menyobek saku saat manusia bertukar, memukul pipi dan berbuat pengakuan jahiliah lainnya. Okey, sebelum nama anak iblis tu, pertama sabar, kedua a'war, ketiga miswaq, yang keempat dasim, kelima fadzaknabul. Ayat 5 anaknya. Dan setiap di nama-nama tu dia bukan hanya datang dengan nama, tapi dia datang dengan JD, job description, tugas, apa kerjanya. Macam sabar tadi, tugasnya membawa musibah yang diperintahkan untuk merosak. Sekarang ni kita berada dalam musibah, maka saat itu tuan-tuan iman kita diuji. Maka iblis datang merosak kita, mengatakan Allah meninggalkan kita, iman makin tipis, kes bunuh diri meningkat tuan-tuan, menyalahkan takdir, menyalahkan nasib, menyalahkan orang lain. Semua orang salah. Zaman musibah tuan-tuan, orang akan point sesiapa saja. Pemerintah salah, kerajaan salah, jabatan agama salah, sebab si boleh korban untuk semua orang salah. Kita jangan lupa, selain dari Sarawak 39 pun saya dah korban tu. Bisian, wah sama Ustaz. Negeri 9 pun salah Ustaz. Semua orang salah. Tu kerja iblis tu. Bukan main kelakar dengan orang kerajaan gagal sebagainya. Tapi bila orang jangan keluar rumah, nyata berkepas keluar, bergelumur saya situ. Selalu macam ni. Yang kerja sabar.
menyebabkan manusia itu percaya dengan takdir Allah, lupa dengan ketentuan yang Allah telah tetapkan. Lepas ya, wa amal a'war fa huwa sahibul zina alladhi ya'muru bihi wa yuzayyinuhu wa yuzayyinuhu. Yang kedua adalah a'war. Dia adalah pembawa zina yang menyuruh manusia supaya berzina dan menganggap perbuatan zina bagus. Mungkin si berlaku di tempat kita, tapi ada sebahagian manusia zina tu macam air sejuk tuan, biasa. Nah, serapa zina, pola aja, benda nyaman. Sampai ada orang apa haram-haraman, makin haram makin nyaman. Yang halal di rumah masih nyaman, nah haram di luar tu nyaman. Astagfirullah. Tapi mau kita fikir benar, nak geng-geng yang suka kalau maksiat itu betul sih. Di rumah kaca ada bini bagus, luar sebagainya. Nah, yang halal si mau, yang haram dia ngomong. Betul haram-haraman makin haram makin nyaman. Dunia ada kan, tapi ingat azabnya keras. Oke, yang kedua a'war. Wa amma masutun fa huwa sahibul kadhib alladhi yasma'u fayulqi ar-rajul fayukhbir bil khabari fayadhhabu ar-rajul ila al-qawmi fayaqul lahu qad ra'aytu rajulan a'rafu wajhahu wa la adri ma madhbuhu haddathani bi kadza wa kadza. Okey. Yang ketiga adalah miswak. Apa kata miswak? Iaitu membawa berita bulat, dusta. Yang mendengar sesuatu, lalu dia mendatangi seseorang dan mengkhabarkan apa yang didengarnya. Lalu orang itu menemui orang lalu berkata, aku telah melihat seseorang yang masih aku ingat wajahnya, tetapi aku tidak tahu namanya. Dia berkata kepadaku begini dan begitu. Okey. Tuan-tuan, bila kita dengar perkara-perkara yang berita tentang orang, jangan kita terus habis. Nah, kini itu banyak, bukan hanya musibah COVID-19, musibah berita palsu banyak. Nah, bila tahun tadi kita dah pergi phase 2, wah, dah boleh kata negeri kan, lalu kita negeri. Ada nama berita tu. Siapa beri? Ya aku, siapa? Macam aku ingat muka lah, tapi aku ingat aku. Nah, jadi jangan siapa yang beri. Terutama selain perkara-perkara duniawi, lebih-lebih lagi perkara agama. Bila kita padanya hadis Nabi, berhati-hati. Sebab macam saya cerita minggu lepas lah, hadis Nabi itu kalau kita namping dengan orang berkait dengan ibadah, orang anggap bila yang bola benda itu dapat pahala, yang mana dia dengar ayat dari kita. Jadi kena hati-hati. Saya dah cerita dulu kan, bukan semua hadis sebut yang hadis mesti sahih, tidak. Dalam perkara tahib, sirah, perkara-perkara fadail, boleh gunakan hadis berstatus dhaif ringan. Tapi kalau perkara fiqh, perkara akidah terutamanya, perkara sirah yang berkaitan dengan mukjizat Nabi, akidah, maka saya dapat menggunakan hadis-hadis yang dhaif. Okey. Seterusnya yang keempat, wa amma dasim fa huwa alladhi yadkhulu ma'a ar-rajul ila al-ahli yuridu al-'aiba fihim wa yaghdhabu 'alaihim. Okey. Yang keempat namanya adalah dasim. Tugasnya menyusup ke dalam seseorang yang menemui keluarganya, lalu dia menampakkan celah mereka di matanya sehingga membuatnya marah-marah. Dasim itu kerjanya merosak rumah tangga. Bila kita jumpa dengan kawan-kawan, bagus kelakar kita.
jumpa dengan rakan perempuan yang lebih suka main lembut, ialah air padam dengannya. Oh, baik kelakar pulang rumah jumpa bini, kena kau saya dengar bengar lah. Lalu dibengar dengan bininya. Dengan perempuan di luar main lembut, main lendanya, gedeng-deng. Bila lebih kat rumahnya, gua nama bini jinak dia sayang ni. Oh tak, kau bengar kah? Aku pulang tu. Lepasnya semua saya kena. Bininya malah air apa tu air ada kau tumpah kan? Ini air daripada masak ke apakah? Ada aja saya kena. Ada di sini betul tuan-tuan. Maka semua kita kena ambil pendekatan, ambil ibrah pengajaran. Daripada kita kelahi, lebih baik kita berbaik. Daripada kita mencari kesalahan, pasti ada kebaikan. Mun kita bini masak nak, mun kita nak jadi juri, jadi master chef, jumpa hasil nasi aman. Jumpa. Sebab kita master chef kerjanya mencari nasi aman. Tapi jadilah orang yang tahu tadi macam dulu waktu bergigit apa dah semua bagus semua. Bini maki apa kacang semua. Bila dah kahwin semua nak pakai bini semua si kacang. Apa kita maki macam ni ayam budak dua. Yang bagi dengan budak dia. Jadi kejar iblis yang nama Dasim tadi macam mana? Okey, kita boleh lanjut kan? Dan yang terakhir wa amma dzaknabur fa huwa sahibus suq alladhi yarkuzu ra'aitahu fi suq. Dan yang kelima adalah Zaknabur. Dia adalah penguasa pasar yang mengibarkan bendera di pasar-pasar. Okey. Jadi kita tahu pasar itu merupakan tempat syaitan, tempat iblis. Kita pergi ada keperluan ke si Allah, masa ada keperluannya cepat-cepat. Ada orang yang suka pergi pasar. Kita lihat apa disebut oleh Dr. Zaharuddin dalam kitabnya. Katanya Imam Al-Jauzi telah menyenaraikan beberapa nama anak iblis. Setiap satunya mempunyai tugas mereka yang tersendiri, dan yang pastinya mereka mempunyai matlamat yang sama, yaitu untuk menyesatkan anak-anak Adam. Itulah apa yang dijanji di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sejurus mereka dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syurga. Nyasin maunya seorang si masuk dalam syurga akan masuk neraka, yang masuk kita sekali. Sebelum dia keluar syurga dia dah minta dengan Allah, itu disebut dalam Quran dan jelas kemudian itu, maka tugas iblis itu berterusan sampai kiamat. Maka sentiasalah berwaspada dalam contoh. Okey, pertama tuan-tuan, sabar kata doktor dalam syarahnya ditugaskan untuk menghasut manusia yang ditimpa musibah. Dia akan menghasut mereka yang ditimpa musibah supaya berlebihan dalam bersedih, seperti mengoyakkan poket mereka sendiri di saat mereka berduka, menampar pipi sendiri. Itu macam kita nak orang meninggal. Bila orang meninggal, kita rasa terlalu sedih, kita meletakkan kesalahan daripada diri kita, dan kita menampar muka kita, mengoyak-ngoyak baju. Macam kita nak filem ni, seperti Hindustan kan? Bila meninggal bapaknya jaga, tarik palu, tampar muka. Nah, ya amalan-amalan yang sangat ditegak. Okey. Macam kita dengar Syiah. Syiah bila 10 Muharram tidak akan merayakan hari Ashura. Kita situ makan bubur Ashura. Tapi setidaknya dengan malu badannya dengan besi-besi sampai rusak. Konon-kononnya bersedih. Sebab bersedih? Kerana mereka mendakwa hari tersebut Sayyidina Husain dibunuh di Karbala, dan setidaknya si dapat nak menyelamatkan. Kita baca betul-betul sejarah, sebenarnya yang bunuh dia orang lain, setidaknya dua. Konon-konon ceritanya dia sedih,
maka setidaknya melakukan perkara-perkara begini. Maka kata pentahqiq kitab ini, mereka juga terpedaya dengan tipu daya sabar. Maka kita tuan-tuan kena ambil satu pengajaran. Bila ada sesuatu berlaku tuan-tuan, maka jangan lupa untuk mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah tuan-tuan bukan bermaksud untuk meninggal aja. Contoh kan, orang dah ibu kampung Astana Laut dan kena PKPD. Inna lillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku dengar jalan dekat Haji Baki ya, untung kan ada orang meninggal. Inna lillah, betul lah meninggal. Tapi bila jalan-jalan lagi, bahal kita tu terlepas jalan tu, inna lillah, musibah. Benda tu kena dipatih, dibiasa kita. Benar. Orang kita tu masih belum biasa. Bila sebut inna lillah, maksudnya orang meninggal. Aku dengar kereta Haji tadi insiden, inna lillah. Orang sekarang menjawab, dia si tinggal. Bukan masalah tinggal si tinggal, musibah. Kes naik, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Musibah tuan-tuan memang kadang-kadang asbabnya berlaku ke dalam manusia, tetapi ketentuannya atas Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah al-a'war. Al-a'war yang seperti tadi, yang nampak, yang madah zina itu perkara yang nyaman. Ya, tuan-tuan kena ingat, zina adalah dosa kecil, dosa besar, tuan-tuan. Dosa besar sikit hal. Sikit lagi contoh anak, wala zina dapat anak. Kesian bermiak, tuan-tuan. Miak kesian lah. Walaupun dalam hukum kita mengatakan anak ini memang suci, tetapi tempiasnya, bahasa kasar kita apa? Anak luar nikah kan? Sampai orang ada anak luar nikah tu siapa jadi imam lah, siapa tu lah. Dan perkara tu banyak berlaku dalam masyarakat. Dan kita kena takut. Masih salah saya 2020 ke 2019 di Sarawak, bahagian paling tinggi anak saudara bapak tu sini. Tahu sini. Tahu sini. Tempat paling ramai orang Melayu di sini. Sembahan. Tu statistik tu kan seperti Pak Gula. Sembahan tempat Cina kan? Tempat Tabi kan? Tempat Dayak. Si tempat orang Melayu. Jangan dikecam, tapi kita kena fikir macam ni, kita nak jaga. Sebab kadang-kadang benar juga lah, ditambah hanya zina, perkara-perkara yang indah. Tu siapa kahwin tu sebab Covid. Siapa? Edpat je dulu. Kelak nikah. Oh jangan. Okay. Jadi yang ketiga, miswak. Miswak adalah pembawa dusta dan juga berita-berita palsu. Kini itu banyak sekali berita palsu. Banyak. Yang paling kita orang kita Melayu tu kenapa suka gila menyebar berita palsu? Suka lah. Selain dari berita palsu, mesej berantai. Tahu mesej berantai? La ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjang, sila sebarkan kepada 10 orang ketika engkau sayangkan agamamu. Kita pun kopi, sen keluar, sen rupiah, sen grup habis grup dia sennya. Bila kau padah pula pada isi betul, nyaman bagi. Cek tuan-tuan, berita-berita ini adalah berita palsu, semak. Betul lah iklan dekat kita pun signboard besar, billboard tidak, tuan-tuan, tidak betul. Jangan sebar. Perkara berkaitan dengan agama, cek dulu. Kita ada jabatan mufti, ada jabatan agama, ada mahkamah syariah. Okay. Yang keempat, dasir. Dasir ditugaskan menyusup ke dalam seseorang
yang menuntut keluarganya, lalu dia menampakkan celah mereka di matanya sehingga membuatnya marah-marah. Dia juga sebagai pemecah belah hubungan kekeluargaan dan menyusup keaiban suami ke mata isteri, dan sebaliknya sehingga berlaku perpecahan dan pergaduhan suami isteri dalam hubungan rumah tangga. Ingat tuan-tuan, berlemah lembut dengan ahli keluarga. Kita cinta dengan Nabi. Apa kata Rasulullah? Berlemah lembut dengan ahli keluarga, karena aku orang yang paling berlemah lembut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, kita mau sedikit lagi, pasti kita tutup kan. Jadi kembali yang anak iblis yang keempat, itu nasib. Jadi perkara itu berlaku dalam masyarakat kita. Mungkin sih banyak, mungkin kalau kita si puasa memang berlaku dah. Tugas nasib itu dia masuk ke keluarga kita dan menampakkan perkara-perkara yang mesti kena pada isteri atau laki kita. Kadang-kadang kita pulang rumah, saya dah pernah apa-apa nak, tiba-tiba bini tak ada bocor. Ada yang boleh sebetul tangga, ada yang benda-benda yang pelik-pelik. Sama dengan lelaki, pulang ke rumah, ada yang boleh sebetul dengan bininya yang di tangganya. Maka tuan-tuan, akan peduli, ingat bersama-sama. Dan terakhir, Zak Nabur. Zak Nabur adalah penguasa pasar yang mengibarkan bendera di pasar-pasar. Ia dimasukkan pasar-pasar dalam kawasan-kawasan perniagaan. Zak Nabur akan berada di pasar-pasar bagi menghasut pembeli dan penjual. Pembeli yang berbelanja boros melebihi kemampuannya sehingga membazir supaya tertipu dengan tipu daya Zak Nabur. Jadi kita nak kedai yang sangat-sangat berbahaya lah, macam kedai DIY, bagi kedai Super Set, Daiso, apa lagi, Wanda. Nah, boleh datang saya nak beli sikit benda aja. Ada list gigi, dah masuk dalam dia, ada sikit benda lagi. Nah, pergi ke bapak kecil tukar, bapak besar lagi. Nah, mbak list 5 gig je pesan bini. Dah sampai ke shopping dalam mall lah, saya ada 5 gig. Penuh makul. Jadi kita lebih kepada masih membeli. Saya lebih-lebih lagi bila dia nak sell, nak tengok sell 50%. Banyak dia di rumah tu, bajunya, kasutnya, skirtnya, seluar. Bila nak sell tu, dah halang-halang murah tu beli je. Dah paksa beli mahal lain, padahal kita barang penuh lah. Jadi disuruh kita tu berhasil. Dan sama je dengan penjual yang menguang timbangan. Ingat tuan-tuan surah Al-Mutaffifin, wailul lil mutaffifin. Celaka orang-orang yang curang. Siapa? Orang, kalau tuan-tuan baca tafsirnya, orang-orang yang bila timbang barang yang akan uang. Sepatutnya 5 kilo, timbang yang 4 kilo, tapi harga 5 kilo. Tapi bilanya tadi membeli barang harga 4 kilo 8, tapi dia minta dibayar 4 kilo je. Berlaku dalam masyarakat kita. Itu pun tipu daya, membazir, borong sebagainya berlaku di pasar. Benar berlaku. Maka perkara itu merupakan kerja-kerja Zak Nabur. Maka tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala 5 nama anak-anak iblis itu yang datang dengan tugasan-tugasannya, sama-sama kita ambil pengajaran, supaya kita tu tidak tergolong dalam orang-orang yang tertipu dengan tipu daya iblis. Sabar. Kalau musibah yang kita senang yang itu, yang kedua tadi al-aqwar, zina. Ajar tuan-tuan anak kita, adik kakak kita, orang kampung kita, maunya start dengan nak belit-belit, dating tempat-tempat gelap. Ya bibit-bibit zina itu.
Lepas saya biswak, membawa dusta, cita-cita saya betul, dasim, masuk keluarga, pulang rumah tuan-tuan, naga bini, cak, memang ada kemanisan. Peluk laki-laki yang bagus-bagus, berguru dengannya, kita pernah salah, kita minta maaf. Nah, jangan ego situ pasal. Dan terakhir sekali adalah zakat nabung. Jadi ajak kita pun perkongsian malam tu, insya-Allah minggu sikit lagi kita kembali pada hari kuliah kita biasa hari Selasa malam Rabu. Jadi jangan lupa tuan-tuan, esok hari terus kita sama-sama berpuasa 9 Zulhijjah. Malam tu sahur lah. Sahur puasa lah. Kebetulan juga esok hari Isnin. Puasa dekat Arafah, insya-Allah mudah-mudahan dapat yang puasa hari Isnin. Jadi jangan lupa juga sampai yang belum lagi daftar haji, daftar. Terutama yang muda tu, ada duit 1,000 daftar haji minimum, boleh daftar pergi haji. Dan yang paling terakhir sekali, besok hari lepas subuh dah boleh takbir muqayyad. Saya ada cerita lagi orang kubur nangis sebagai takbir lah. Ajak perkongsian malam tu, semoga Allah merahmati kita, mengampuni kita insya-Allah. Okey, kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr serta doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ya Allah ya Rahman, kami bermohon minta kepadamu agar Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Gunakan kami keampunan rahmat-Mu, semoga kami tidak termasuk dengan orang-orang yang mensia-siakan umur kami serta waktu yang Engkau berikan kepada kami. Allahumma ya Allah, jadikan diri kami, keluarga kami, ahli qaryah kampung kami di kalangan umat-umat-Mu yang menjaga ibadah salat. Penuhkanlah masjid kami ini dengan jemaah-jemaah, ya Allah. Gunakan kami kesabaran, gunakan kami suka ilmu-ilmu agama, dan gunakan kami keinginan untuk mencari sesuatu yang benar di sisi-Mu, ya Allah. Ya Zal Jalal Ikram, gunakan kami keampunan rahmat, kurniakan umur kami yang panjang untuk ketaatan, dimurahkan rezeki kami untuk kami banyak bersedekah dan membantu orang-orang Islam, dan digunakan kami kekuatan iman, kekuatan diri, dan semoga kami terus berusaha untuk mendekatkan diri kami kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, angkatlah musibah ini daripada kami, ya Allah. Angkatlah musibah COVID-19 daripada kami, ya Allah. Semoga diri kami, ahli keluarga kami, kampung kami serta negeri dan negara kami ini dilindungi daripada musibah yang lebih besar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.